Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni saya nak sharing tentang macam mana kita nak dapatkan data radiation shielding properties by kita kata simulation lah ataupun calculation. So dia ada beberapa kita kata option lah. Ada yang pakai SCOM, ada pakai VS, ada pakai Monte Carlo dan macam-macam lagi. Tapi saya nak share tentang macam mana kita nak simulate radiation shielding tu by SCOM. Dan benda ni juga diusahakan bersama kawan saya Ashmi lah. Ashmi. So macam mana nak cari? Kita pakai first cari NIST SCOM. Okay, NIST SCOM. Okay, so kita jumpa lah NIST SCOM. Okay, cari kat sini. Okay, so kat sini ada element, compound atau mixture. So kalau saya punya sample, gelas sample saya adalah composition lah. Dia ada lithium, bismuth, fluoride, erbium dan Ag, silver nanoparticle. So macam mana kita nak simulate dalam ni? So yang ni dah as mixture lah ni. Dah banyak ni compound, campur compound lain. So saya pakai mixture. Entering additional energy ni optional. Kalau macam kita ada beberapa additional energy daripada radiation source. Tapi saya tak nak lah. Saya nak tengok range je. So saya letak enter additional energy by hand. So some information. So kat sini dia suruh enter the formula. One compound per line. Maksudnya saya ada berapa compound ni. Saya ada lithium, bismuth, telluride, erbium, Ag. Lepas tu semua ni overall will become one. Maksudnya dia, kalau saya letak 20% ni dia akan jadi 0.2 lah. Okay. So saya example saya letak X sama 3 tu. So Li2O letak 0.2. Lepas tu bismuth pula Li2O3 seletak 0.03 sebab 3 tu 3 mol persen. So letak jadi 0.03 lah. Lepas tu TeO2 telluride saya letak 0.75 sebab 75%. So erbium saya letak 1, 0.01. Ar2O3 saya letak 0.01. Okay, erbium. Lepas tu Ag. Ag silver ni silver nanoparticle. So kita letak NP. Ag, NP. Letak NP. Sebab silver nanoparticle kan. So letak 0.01. Okay. Lepas tu letak title apa. So contoh ni sample 1 saya letak lah S1. Okay. Lepas tu total attenuation. Okay, ni graf apa kita nak buat. Kalau saya macam saya. Saya nak attenuation je lah. So kita letak total attenuation. Tapi boleh je nak cari photoelectric ke paper production, boleh je nak cari. Cuma saya nak attenuation je. So ni addition energy yang macam saya kata, kalau certain radioactive isotope dia boleh keluarkan beberapa discrete energy kan. So benda tu kita boleh wujudkan lah dalam data range yang SCOM ni akan simulatekan. Okay, so some information. So kita akan dapat terus dapat dia punya kita kata graf dia increasing photon energy berapa dia punya apa kita kata attenuation dia. Okay, boleh nampak kat sini. So kita nampak lah kat sini dia macam menurun kat sini daripada high value. So nampak ni as photoelectric effect, nampak jatuh kat sini computer scattering dan nampak constant kat sini, nampak dia punya effect of paper production lah. So kat sini kita boleh tengok ada data. Okay, data ni kita nak data apa. Contohnya saya nak data attenuation dia. So kita boleh download lah data ni. Okay, lepas tu boleh save terus dalam text. So dalam text tu boleh lah tukar ke Excel. Boleh tukar ke Excel terus. Ni dia dalam bentuk text ni. Boleh tukar ke Excel. Okay, lepas tu kalau ni graph ni pun boleh save. Boleh save image. Okay. So tu je lah sebenarnya. So kalau ada 6 sample, 6 lah kena buat satu-satu. Dia tak boleh macam terus sekali 6. Tak boleh lah. Kalau ni saya ni 1, 1, 2, 2, 3. Macam tu lah. Okay. So setakat tu je sharing. Okay. Assalamualaikum.